Kita buka dah menu ni tadi. Tunggu semua tak teka rekod. Oh, Okay. Sorry eh. So, mesti fully transistor, uh, fully control eh, iaitu transistor. Dan uh, transistor yang datang IGBT ke MOSFET ataupun BJT memang dah datang sekali dengan parallel diode ni. Okay. So, square wave. So, this is full bridge. So, kita kira Q1, Q2, Q3 dan Q4. Dan seperti yang yang saya pernah beritahu sebelum ini, dia berjalan ataupun beroperasi secara berpasangan eh. Tapi transistor yang berada di kaki yang sama tidak boleh on pada masa yang sama. Kena salah satu on. Okay, so dalam kes ni Q1 on, Q4 must be turned off. Okay. So this is the output. Okay. So kita lihat ni uh, output ni voltage output. Dan dia akan daripada negatif VDC hingga positif VDC. Maknanya dia negatif VDC, positif VDC. Eh. Dan as you can see, yang ini adalah bentuk current. Bentuk current ni bergantung kepada jenis load. So, kalau you punya load ni adalah RL load. Okay. R dan L. You akan dapat, dapat bentuk macam ni lah. Sebab dia akan charge. Dan dia akan discharge. Okay. Kalau you punya Load adalah R sahaja. Current yang awak akan dapat, I out ni adalah which is square wave juga. Okay. Sama dengan V out lah. Okay. So, bentuk current bergantung kepada jenis load. Okay. Okay. So, dan uh, untuk waveform ini, kita punya main interest kita adalah berkenaan dengan V out. V out kita adalah square wave. Okay. So by using Fourier series, dia mengatakan uh, dia kaji waveform yang ni. Dia mengatakan this waveform can be written as a, ada tiga komponen, iaitu ao, an dan juga bn. Dan ao ni adalah DC komponen. Okay, di mana kalau uh, cyclic waveform ni DC komponen kita kosong lah. Okay, uh, begitu juga dengan an. An kita pun kosong untuk case yang macam ni. Uh, maksudnya simetri. Maknanya luas di atas dan luas di bawah sama. So, AN okay, pun kosong dan kita ada BN sahaja. Okay. Dan BN ini bergantung kepada N eh, nombor. Iaitu kalau nombor N ni sama dengan 1, 2, nombor-nombor ganjil. 3, uh, sorry. 1, 3, 5, 7, 9 dan seterusnya. Kita akan dapat value BN kita. BN kita adalah 4 BDC bahagi N pi. Okay. Kalau N kosong, 2, 4, 6, 8 dan seterusnya. Kita punya BN nilai dia adalah kosong. Tapi kalau untuk nombor-nombor ganjil. Nilai kita adalah this. Okay. So oh. ni semua ni adalah uh, amplitude eh. Uh, kalau komponen uh, DC komponen kosong amplitude dia manakala komponen a uh, cosine a2 an pun kosong kita hanya ada komponen bn sahaja so dia punya magnitude adalah 4 vdc bagi n pi Okay. that as you can see uh, since yang lain semua ao kosong a apa uh, bn pun uh, apa an pun kosong so yang tinggal adalah BN. So meaning that uh, the square wave waveform tadi tu, okay, which is v out T, we can write down as a, a 4 BDC bagi N1 bagi pi sin omega T. Okay plus 4 VDC bagi 3 pi sin 3 omega t plus 4 VDC bagi 5 pi sin 5 omega t plus dan seterusnya. So sebenarnya kita sebenarnya secara umum dia uh, this waveform is actually the summation of several sinusoidal with different magnitude and different different frequency. Okay, yang ni. Ni dia punya expression general eh. Kita lihat n dan kat sini pun ada n ni, okay. So n tu adalah 1 3 5 7 dan seterusnya. Okay, so um, So, inside this square wave waveform maksudnya ada tigri beberapa uh, sinusoidal eh. So, itu kita panggil sebagai uh, component V1. Okay, yang ni V1. Dia punya magnitude dia adalah 4 Vdc bagi pi. Frequency dia adalah omega. Okay, frekuensi uh, asas eh. Dan kita ada V3 which is dia punya magnitude adalah 4 VDC bagi 3 pi ataupun kita boleh tulis sebagai V1 bagi 3. Dan dia punya frekuensi adalah 3 kali omega asas tadi. Okay. Dan seterusnya lah komponen yang kelima, ketujuh dan seterusnya. So apa frekuensi asas? Frekuensi asas. So frekuensi asas dia bergantung kepada uh, frekuensi output ni. So kalau dia punya frekuensi dia punya tempoh ni adalah uh, contohnya 50 Hz eh. Dia punya frekuensi 50 Hz. So maknanya frekuensi asas untuk yang ini adalah 50 Hz juga. Okay. So this one akan jadi 150 Hz. Yang ini akan jadi 5 kali 50 Hz iaitu 250 Hz. So ini uh, adalah uh, waveform based kepada time domain eh. Uh, voltage amplitude melawan masa. Tapi yang Fourier series ni dia kata oh susahlah nak tengok, nak kena setiap kali kena draw waveform kan science order. So dia dia kata kita apa kata kita plot dalam bentuk amplitude melawan frekuensi. Okay. So this is the plot lah yang ini kita kadang kita panggil sebagai uh, spectrum dalam bahasa Inggerisnya harmonic spectrum lah, dalam bahasa Melayunya Spectral harmonics. Keh? Okay. Dalam bahasa Inggeris harmonic spectrum. Okay, so harmonic spectrum dia adalah uh, magnitude versus uh, harmonics uh, number of harmonics. Eh, harmonics nombor harmonik lah, nombor harmonik. Berapa nombor tu? Nombor harmonik, nombor satu, harmonik ketiga harmonik kelima, ketujuh dan seterusnya. Kita juga boleh look, tulis uh, magnitude melawan frekuensi. Okay, dia punya uh, dia punya axis x ni. Frekuensi dia dia based kepada uh, frekuensi asas lah. So kalau frekuensi asas sini omega o, so yang ni adalah tiga kali omega o ataupun senang cerita f lah. Okey, FO yang ni 3 kali FO, yang ni 5 kali FO, 7 kali frekuensi asas, 9 kali frekuensi asas sebagai. So frekuensi asas ni bergantung kepada square wave punya frekuensi lah. Ha, yang ni. Okey. Kalau 50 Hz, 50 Hz lah yang you punya frekuensi asas. Okey. Faham eh? Itu saya sambil lalu je. Okey. Ya, ini pula adalah harmonics uh, sorry total harmonics distortion. So total harmonics distortion ni adalah parameters uh, yang diguna pakai untuk menentukan quality of the sinusoidal output voltage daripada inverter. Okay. So kalau kita perhatikan untuk square wave ini uh, output dia adalah square wave eh. Uh, bentuk kotak empat segi ni, positif negatif. So memanglah dari segi quality of the sinusoidal ni memang teruk lah sebenarnya. Okay. Memang teruk. Sebab dia bukan sinusoidal. Dia hanya adalah AC voltage. Cyclic AC voltage. So dari segi quality of the sinusoidal, memang dia bukan bentuk sinusoidal. So kalau you plot ataupun you kira dia THD ni is very very high. Saya nak um, tunjukkan ke you all. Uh, the simulation model yang saya dah actually uh, share kepada you all. Um, dalam WhatsApp group eh. So saya share MATLAB saya. So this is the MATLAB ataupun file yang saya dah share uh, kepada you all. So this is the square wave inverters using full bridge eh. Full bridge topology. So uh, kita ada G1. So saya susun sini G1, G3. G2 dan G4 eh. Saya susun macam ni. Dan dia buat part, dia dan dia beroperasi secara berpasangan. Kalau yang ni on, yang ni pun must be on. Kalau yang ni on, this one must be on. Okay. Dan kita connected kepada uh, resistor load eh. Dan this is the square wave. So square wave power generator ni very simple. Uh, saya set lah. Saya punya output kat sini saya nak 50 Hz. Maknanya keluaran saya punya keluaran output saya, saya nak uh, square wave yang mempunyai frekuensi 50 Hz. So saya set period 1 per 50 which is 20 millisecond. So kena tulis 20E-3 dan pulse width tu mestilah 50%. Maknanya uh, dalam dalam cycle tu 50% dia on, 50% dia off. Okay. Dan uh, ini masuk terus kepada G1 dan G3. Manakala, so since kita tahu bahawa kalau G1 on, G4 must be off eh. So, saya letak get not lah. Okay, so maknanya G4 ni adalah not kepada G1. Begitu juga dengan G2. G2 adalah not kepada G3. Okay, so meaning that kalau yang ni on, must, this one must be off lah. So, this is actually dia punya waveform. So, actually um, benda ni you boleh pakai dalam you punya assignment 2. Okay. Okay. So, saya dah simulate. So, this is the output waveform eh. So, kita punya resistor load eh. So, this is the output waveform. So, kita nak tengok untuk um... Okay. So saya nak tengok Satu cycle tak nampak sangat. Okay, uh, sorry eh. Uh, saya punya DC input saya adalah 90 volt eh. 90 volt dan keluaran saya is actually kalau you perhatikan dia akan uh, dia akan berkisar daripada negatif 90 hingga positif 90. Okay. Dan as you can see saya punya uh, saya punya frekuensi output saya. Okay. Yang ni one cycle eh. Uh, one cycle yang ni. As you can see, 20 mili saat. Maknanya saya punya frekuensi apa adalah 50 Hz. Yang ni adalah voltage. Okay, yang ni adalah current. Okay, so voltage current. Sebab apa current saya sama dengan voltage? Sebab saya punya resistor adalah, uh, saya punya load adalah resistor load. Okay, then as you can see, THD. Ah, uh, so 50 Hz, so you punya THD pun you kena set 50 Hz. Fundamental frequency 50 eh. So dia akan kirakan you punya total harmonic distortion. So since this is actually a square wave bukan sinusoidal. So as you can see dia punya nilai dia amat tinggi. Ini bukan 0.48 eh. You kena darab dengan 100. So, so you punya THD adalah 48.34%. So dalam grid TNB. Contohnya you ada solar panel. Okay. Install dekat you punya bumbung rooftop. And then you nak jual So, you ada inverter. So, maknanya DC solar panel tu must be converted using inverter untuk dapatkan AC voltage. Okay. Dan you boleh jual. You punya contohnya kalau you ada lebihan tenaga elektrik yang tak terpakai oleh rumah you. You boleh jual kepada TNB eh. Melalui NEM. Net Metering uh, uh, System. Okay. You boleh jual kepada TNB. So, you kena grid connected. Okay. Maknanya you punya inverter tu must be connected with the grid. Okay, tapi untuk uh, TNB benarkan you connected you punya uh, you connect you punya inverter kepada grid dia nak pastikan bahawa the output from the sinusoidal mesti capai standard tertentu standard ini memang terpakai uh, di seluruh dunia iaitu IEEE saya tak ingat IEEE berapa dia punya standard dia nombor dia THD of the voltage must be less than 5% Baru TAB benarkan you connect you punya solar system ke grid. So, dalam case ini, you punya THD adalah 48.34. Memang tak lepas. Okay. Memang tak akan lepas. Tak dibenarkan langsung. So, apa yang you perlu buat, okay, adalah kalau you perhatikan dekat kita punya this one, eh harmonic spectrum eh. Yang ini adalah sinusoidal eh. Ini semua sinusoidal sebenarnya. Ini itu yang kita nak tu lah. Okay. Sebenarnya yang kita nak adalah this one saja. Yang ini semuanya pengacau. Harmonics. Ini kita tak nak. Semua ni tak nak sebenarnya. Kita nak buang. Macam mana kita nak buang? Sebab kita nak ambil yang ni. Yang ni sinusoidal kan? Yang ni pun sinusoidal. Tapi yang ni yang ni lah yang kita nak. Sebab yang ni frekuensi dia 50Hz. Yang ni 150Hz. So kita tak nak yang ni. So macam mana kita nak buang? Macam mana kita nak buang harmonik ni? Yes, low pass filter. Okay, so low pass filter maksudnya kita buang. Yang ini dia punya frekuensi cut off eh. Ah ha, rasanya you pernah jumpa kot. Frekuensi cut off. Dia punya ni kalau you pakai L C filter. Yang ni you punya load. You punya ni, equation dia must be 2 pi, pencukup kuasa LC. Rasanya ramai dah jumpa equation ni. Dalam signal and system ke ataupun sebagainya. Okay, so kita kena design lah you punya nilai L dan C. Okay, kalau contohnya you nak cut off. So, you kena cut off between maknanya lebih rendah daripada 150 hertz. Maknanya saya pilih 100 hertz lah. So saya pilih 100 Hz. So saya kena pilihlah nilai LC saya supaya saya punya frequency cut off dekat 100 Hz. Okay. Tapi it's quite difficult lah. Nilai memang boleh tapi size ni akan besar. So kita tengok balik kepada yang tadi tu. Um, mana saya nak pergi ni? Macam mana saya nak pergi balik? Okay, MATLAB eh. eh. Oh, dah memang dah ni. Okay. Hmm, nampak tak? Okay, MATLAB ni eh. Okay, macam mana saya nak dapatkan saya suara? So, saya dah letak, saya dah pilih nilai L dan nilai, nilai, saya punya nilai kapasitor. Oh, memang slow lah komputer saya ni. Ada ada grafik card pun slow juga ni. Okey, 100 a uh, milli Henry. Kapasitas saya 200 a uh, micro which is very big lah sebenarnya. Okey, saya letak sini sebagai saya punya LC filter. Okay. So kita akan lihat apa yang akan jadi So kena lama sikit lah satu, satu saat ni sebab dia L dengan C ni dia ada uh, dia kena di energize dia kena energize. Tapi dalam hardware sebenarnya tak adalah. ada lah. Ni ada saya punya capacity ni bersambung ke tak ni. Dia tak bersambung okey dah. Okey. So you boleh dapati nanti eh. sekarang ni dia test ni masih berjalan. Okey. Nanti you akan dapat kalau dia dah stable, nilai test ni memang tak akan berubah dah. Maknanya you punya dia punya waveform tu memang dah stable. Ni sekarang tengah macam maknanya you punya masih lagi dalam keadaan transient. Okay, ha, sekarang maknanya dia dah steady eh. Ha, maknanya you punya waveform tu dah tak dah tak berubah-ubah dah. So you akan dapat the steady value of the THD. So the THD value of the THD sekarang kosong perpuluhan kosong dua kosong lapan tiga. sebenarnya kalikan seratus. So you punya uh, THD adalah dua peratus. So dua peratus maksudnya dah boleh connect dengan TNB punya grid. So kita lihat what is the waveform. So as you can see the waveform is actually a pure sinusoidal. Nampak? Okay, by using LC filter, we can actually get a, a pure sinusoidal voltage with the frequency of 50 hertz. Okay, ah, tapi kenapa ada THD tersebut? Rasa-rasa sebab apa ada THD? Walaupun nampak sinusoidal ni. Kenapa ada THD? Ah, okay. As you can see, bahagian awal ni dia transient eh, ah, nampak? Sebab ni bukan apa. Sebab dalam simulation memang akan nampak. Tapi dalam hardware memang tak akan nampak. Sebab dalam simulation dia modern matematik kan. So dia mesti ada some initial values untuk dia start up. Okay. Ni pun berubah-ubah. So sampai satu ketika dia dah jadi constant. Okay. So kenapa rasa-rasanya? Uh, sebab kenapa? Sebab uh, as you can see dia punya face tu ada sedikit lari sedikit. Bukan 50 hertz. Okay. Dia 50Hz cuma dia ada macam face lag sikit lah. Okay. Tapi tak apa. So still dah boleh kira macam dah dah boleh connect lah kepada TNB. Okay. So saya harap semua faham eh. So okay. Uh, berkenaan dengan assignment nanti. Apa yang saya nak you all buat. Okay. Um, okay, contohnya yang ni without filter eh. Without filter. So, kata saya nak simulate balik lah. 0.04. Contohnya dua cycle je. Okay. So, dia punya output yang akan dapat yang macam ni lah. Okay. So, macam mana nak tengok harmonic spectrum dalam MATLAB? So, you pergi kepada ni, lah, power GUI ni. Lah. This one is a uh, very powerful tools lah. Mesti ada. Kalau dah you nak simulate electrical circuit, you must include this box. Okay. So, pergi kepada tools. Dan kat sini kita boleh lihat pelbagai jenis benda yang you boleh guna untuk analisis. Okay. So, kita pergi kepada FFT analisis. Okay. So, FFT analysis eh. Okay. Sebelum tu pastikan this one, sorry, this waveform setting dia. You perlu set eh. Pergi ke sini. Uh, ni. Logging eh. Logging. Uh, logging ni maknanya you perlu simpan. You kena check. So, uh, kalau default dia uncheck. So, you kena check log data to workspace nama dia terpulang kepada you all nak letak nama apa nama you ke nama apa apa ke tapi kalau you tak ada masalah, ni you tukar letak jelah scope data ni so this is the variable name so dia akan simpan you punya data ni dalam workspace untuk diguna pakai dalam analisis FFT kalau you tak uncheck ni memang dia tak akan simpan Okay, save format structure with time sebab dia berubah-ubah dengan masa eh. So, and then apply, okay, baru you simulate. Okay, And then pergi ke balik kepada FFT tadi. Okay, so as you can see, uh, ini adalah kita punya input daripada yang kita dah simpan tadi. Scope data tadi. Okay, so kalau you tak simpan memang kosong kat sini, empty. Kalau anda kata you dah you dah dah, dah simpan tapi uh, kosong lagi, letak klik refresh. So dia akan klik balik. Kalau tak ni juga, Dah, you dah letak refresh, empty. masih lagi empty, main-main uh, kat sini. dia letak dah signal ke FFT. Nanti kalau you letak signal, nanti baru dia akan keluar. Uh, okay. Okay, so contohnya. Saya nak tengok what is the harmonics content dalam this waveform. So, this is the two cycle eh. Two cycle waveform. Uh, okay, so FFT. So, saya nak suruh dia kira daripada, temp daripada mana ke mana. So, saya nak kira start time kosong lah. Okay, daripada kosong. Sampailah maknanya dua cycle. Maknanya ah, okay, bila saya dah letak ni maknanya dia akan kira dari dua cycle yang merah ni. Tadi biru kan? Okay. So sekarang bila saya set dua cycle maknanya dia akan kira maknanya merah ni maknanya dia dah dia akan kira what is the total harmonic distortion dalam uh, dua cycle ni. Kalau saya pilih satu cycle dia akan pilih cycle yang pertama tu. Okay. So yang merah cycle yang pertama. Okay. Ah, kalau saya nak pilih dua cycle tak, sebenarnya tak ada beza pun. Okay. Dan fundamental frekuensi ini yang penting. Ini fundamental frekuensi adalah fundamental yang first tadi tu. Uh, harmonic apa frekuensi asas. Okay. So dalam keluaran ni dia bergantung is actually same with the frekuensi of the square wave punya output. So dalam case ni adalah 20 millisecond. So meaning that you punya frekuensi asas adalah 50 hertz. Maximum frekuensi adalah frekuensi dekat sini. You nak you nak buat taburan daripada kosong sampai what is the maximum value of the frekuensi that you nak tengok harmonics dia. So dalam kes ni seribu saya letak lah. By default seribu. Okay. Okay so saya display sajalah dulu eh. Okay so as you can see this is the harmonic spectrum which is sama dengan teori. Okay. So um, as you can see uh, ini adalah nombor harmonik eh. Nombor uh, order harmonik. So harmonik nombor kosong which is memang kita tak ada DC component. Memang kosong. So kita ada harmonik nombor 1, harmonik nombor 3, 5, 7, 9 dan seterusnya. Dan kalau perhatikan semua nombor-nombor uh, harmonik nombor genap semua kosong. Okay. Dan THD dia adalah 48.34%. Dan dia punya fundamental output ni adalah 114.6. Dalam teori berapa eh? Dalam teori kita what is the value of uh, what is the uh, magnitude of the fundamental ni? Sepatutnya 4 BDC bagi pi eh. Uh, ini magnitude dia. Iaitu 4 kalau tadi kalau simulation tadi 90 volt kita punya BDC bagi pi. So sepatutnya kita akan dapat berapa? 4 kali 90 bagi

So kalau banyak sangat, contohnya banyak sangat, ni you kecikkan lah 1000Hz ni, you mungkin nak tengok 500Hz je. Maknanya what is the uh, content eh. Uh, so 500Hz lah. So as you can see, semakin sedikit. Sebab ini nombor-nombor harmonics. Nombor harmonics 1, 3, 5 dan frekuensi dia adalah 50, 150Hz, 250Hz, yang ini 350Hz, yang ini 450Hz. Uh, so sampai 500 Hz je lah. Harmonic nombor 10 which is frekuensi 500 Hz. Okay. Uh. Okay, saya harap you all faham eh. Berkenaan dengan this one. So macam mana nak kira ni THD ni? Okay, berbalik kepada yang equation tadi. So this is the equation yang kita akan guna pakai dalam mengira dia punya quality of the output voltage. So kita ada THDV dan THDI. So THDV maknanya total harmonic distortion dalam output voltage dan THDI adalah total harmonic distortion dalam current waveform. So as you can see dia sebenarnya adalah yang ini ia adalah persamaan yang pertama ataupun yang ni ni adalah persamaan yang kedua. Bendanya sama saja. Okey. Persamaan yang pertama ini kejap tengok. Okey. So maksudnya dia adalah hasil tambah. So kalau saya buat balik ni, okey, dia kalau ni kadang-kadang student kadang, kadang tak nampak. Okey. So hasil tambah all the Harmonics punya voltage RMS iaitu start dengan harmonik nombor 3 kuasa 2 tambah harmonik nombor 5 you kena RMS kan kuasa 2 tambah V7 RMS kuasa 2 tambah dan seterusnya eh and then you punca kuasa kan and then bahagikan dengan V1 RMS. Itu sebenarnya eh. Okey. Dan persamaan yang kedua ini sekiranya sekiranya yang ni V out eh. Sekiranya you tahu what is the V out RMS, maknanya keseluruhan waveform tu punya output RMS. Okey. You tolakkan dengan V1 RMS. Punca kuasa kan bagi kebalik dengan V1 RMS. Okay. Sebenarnya this one B out RMS tolak B1 RMS sebenarnya you akan dapat balik lah. Yang ni sebenarnya BN RMS. Start dengan 1, 3, 5, 7 sebenarnya eh. B out RMS tolak B1 dapat balik lah. Harmonic sebenarnya. Which is sebenarnya yang ni adalah yang ni semua ni. Kan. Okay. Siapa nanti kita akan lihat contoh. Contoh pun memang panjang menjela nanti ni. Okay. Kemudian uh, uh, THD current tu. THD current ni memang agak leceh. Kerana you kena dapatkan what is the current harmonics. Okay. So IN ni adalah VN over ZN. So VN tadi apa? VN ni yang ni tadi lah. Contohnya nak dapatkan I3. So, dia dapatkan harmonik nombor tiga lah. Bahagikan dengan impedance pada harmonik ketiga tersebut. Okay. So, setiap impedance ni berlainan. So, impedance ni sebenarnya impedance load. Okay. Impedance you punya load lah. Kalau you punya impedance, you punya uh, load is actually a pure resistive load. So, memang uh, you bernasib baik. Kerana nilai Z ini tidak akan berubah. Okey, ni Z sebenarnya Z merujuk kepada load eh. Tidak akan berubah eh. Sebab R ni adalah fix. Tapi sekiranya you punya load tersebut adalah R, L, load eh. diberi contohnya yang ini 10 ohm. You punya L ini mungkin 100 mili Henry. ini memang matilah. memang banyak kerja. Sebab apa? Sebab load ini, uh, nilai load eh, nilai impedance ini akan berubah-ubah mengikut frekuensi circuit eh. Okay. So contohnya, apa yang saya frekuensi circuit sebab dia bergantung kepada harmonik. Sebab kita tahu bahawa harmonik satu, dia punya frekuensi dia adalah 50 Hz. Okay. Harmonik ketiga, frekuensi dia adalah 150 Hz. So sekarang ini kita nak lihat what is the nilai impedance sekiranya frekuensi adalah 150 Hz. So maksudnya you punya, kita tahu bahawa kita punya Z adalah R plus JXL kan? Kita bukannya R plus L kan? XL. So XL, what is your XL? So XL tu adalah Omega L. What is Omega L? Omega L ni adalah 2 pi FL. Dan as you can see f f ni yang berubah uh, so kalau frekuensi uh, harmonic harmonik nombor 5 frekuensi dia adalah 5 kali ganda frekuensi asas so maknanya memang setiap kali berubah-ubah okey uh, so tak apa nanti kita akan buat sat okey uh, example lah So ini example, dia ada banyak example tapi, tapi saya, saya buat satu example saja. Okay. So saya nak on dahulu saya punya whiteboard. tegur saya punya whiteboard on eh. sebenarnya benda ni saya dah buat video pada semasa-semasa lepas tapi tak apa saya buat balik. Sebab uh, pada semasa lepas memang semasa-semasa lepas memang agak kurang kabut sikit lah masa tu. Sebab first time COVID. Okay. So example satu eh. Um, saya harap semua dapat nampak ni. Nampak eh. Bye. Okey, ah sebelum tu saya nak beritahu sebuah benda ni memang banyak kita sebab online ni. So lecturer kebanyakan memang berempah pulas lah cuba untuk uh, menyampaikan sesuatu lah. Okey, uh, walaupun tak boleh nak full swing tapi itulah because kita ada banyak constraints. Okey, so kita pun tak nampak student, student pun tak nampak saya. So memang banyak constraint. So dalam nanti penilaian EPP eh so janganlah bagi markah yang rendah-rendah sangat sebab kebanyakannya semua bagi markah rendah-rendah pada semester-semester lepas okey uh, kita tahu mungkin student fed up eh dengan online ni semua sebagainya memang frust dan banyak stress uh, tapi lecturer pun ramai yang stres okey so kadang-kadang pun popular lecturer tu buat video sebagainya tapi lalalah -lah, bila dapat markah penilaian sikit je markah penilaiannya Uh, so kena consider sikit lah Okay Saya tadi Kenapa saya dapat uh, Banyak emoticon eh Tadi ada emoticon keluar-keluar sini tadi Saya tak pasti macam mana you all buat Tadi keluar emoticon sebelah-sebelah ni Okay. So, example eh. Okay. For the inverter with DC supply 100 volt. Maknanya yang ni you punya supply ni 100 lah. 100 volt sini eh. RL lah. Sekarang you punya RL. Ah, tak bernasib baik lah. You punya load ni RL. So, maknanya Z you berubah-ubah nanti. Okay. Ikut frekuensi uh, harmonics. Uh, dan frekuensi. Ah, okay. Sekarang dia bagi tahu bahawa frekuensi output ni square wave saya ni adalah 60 hertz. Ah, dia dah bagi tahu siap-siap. This one adalah 60 Hz ataupun uh, 1/60 bersamaan dengan berapa eh? Uh, 16.66 milisaat. Ah ini saya punya period eh. Determine the amplitude of the fundamental upper voltage. Oh, okey, yang ini yang pertama memang senang. So kalau square wave okey, kalau square wave Senang je. Dia punya magnitude of the V1 mesti 4 VDC bagi pi. Itu saja. Okay. So 4 kali VDC 100 bagi pi. So 400 bagi pi lah. Seratus dua puluh tujuh perpuluhan tiga. Okay. Semesta ni ingatkan semesta terakhir lah. Online. <laughs> uh. Tapi itulah, siapa sangka, siapa menduga, uh, full online. Okay, uh, so yang pertama dah settle eh. So very simple, straightforward. Um, kemudian yang kedua, the amplitude of the load current for the first harmonics. Oh, okay. Kalau yang case-case yang macam ni, kalau dia suruh, cap, suruh the first harmonic, it's better for you to actually come out with a table. Okay, sebab dia nak ni, load current. Load current contohnya you kena dapatkan I1, I3, I5, I7 dan I9. 5 harmonics yang pertama eh. 1, 3, 5, 7 dan 9. Okay. So I1 you kena dapatkan V1 dan Z1. Begitu juga dengan I3 dia nak kena dapatkan V3 bagi Z3. Begitu juga seterusnya. So maksudnya apa yang you perlu buat, you perlu buat. Orang kata apa? Table lah senang. You buat table. Okay. Uh, voltage. Current. Uh, sorry. Voltage impedance lah. Impedance dan juga last-last current. Okay. Buat table senang. So this one adalah uh, harmonik nombor satu. Ya ini nombor harmonik lah eh. Nombor harmonik. So harmonik satu, tiga, lima, tujuh dan sembilan. Okay. Saya tunjukkan uh, the first two saja eh. Satu dengan tiga. Macam mana nak dapatkan? Contohnya, Okey I1 kita dah dapat tadilah 127.3 voltage dia. Manakala I3, uh, V3 eh. V3 kita tahu dia adalah 4 VDC. 3 pi. Bahagi 3 pi. So, VDC saya 100. So, 4 kali 100 bahagikan dengan 3. Oh, lemak. 4 kali 100 bahagi 3 bahagi 42.4 Oh, semalam uh, saya punya family uh, Family besar saya lah Di bahagian Johor Bahru ni sebelah isi saya uh, Semalam baru Mengadakan bacaan Yasinah Okay, secara online Bukan secara physical Secara online, sebab ada keluarga Belakang isi saya berada di Singapura Dan uh, Mereka positif Okay uh, Mereka positif Uh, satu family dan uh, di Singapura memang agak uh, memang tersusun lah uh, Sepupu isteri saya tu di Singapura Masa online video tu walaupun dia berada di hospital Walaupun dia bilik seorang dia mesti pakai mask juga <laughs> Okay sebab kita orang minta dia buka mask lah sebab dia nak bercakap kan tapi dia kata oh, tak boleh Uh, doktor, dia memang, walaupun dia dalam bilik dia diminta pakai juga uh, walaupun dia sorang-sorang dia tak berani nak buka Okay uh, so hospital kat sana memang dia suruh pakai walaupun dia sorang-sorang dalam bilik hospital tu so uh, memang baca Yasin semua dan sebagainya dan dia pun tak tahulah dia pun ada simptom tapi simptom dia tak teruk sangat tapi dia tak tahu di mana dia, dia dapat kat mana ok kat Singapura so itulah So harap-harap hari ni rendah, makin rendah lah eh Positif, case positif ni ha, Saya pun dah daftar uh, Apa tu? Vaksin apa nama? Astra-Baganza? Eh bukan Apa nama? Zaneka Ah, ha, Zaneka, Zaneka Ada yang dah daftar ke? <laughs> Macam nak termasuk screen Jari tu dalam screen eh Apa? Uh, Astra-Zaneka eh? Okay. Ha, saya Alhamdulillah lah Saya first perjumpaan saya dah dapat dah dapat kat Johor pada 23 Jun ni saya dah dapat dah appointment appointment date semua dah dapat dah dalam masa jatuh alhamdulillah tapi isteri saya tak dapat saya cuba juga untuk dia tak dapat cuma itulah risau juga kan ada sintesi, ada dia punya side effect tu tapi itulah isteri saya kata tawakal je lah Sebab kita risau juga badan kita ni react macam mana kan dekat vaksin tu ada yang kata ada yang minor ada yang yang paling teruk ni yang untuk ni dom kata ada mereka kata berdarah beku lah. Ha, tapi saya kata, tanya kawan-kawan doktor saya yang... Doktor lah. Doktor perubatan. Dia kata go je. Dia kata tak ada masalah pun. Dia very rare. Tapi very rare tu lah. Makna percentage tu masih ada lagi. Okay. Takpelah. Tawakal je lah. Okay. Okay. Uh, so saya dah kirakan satu, V1 dan V3 eh. Okay. So sekarang nak dapatkan Z. Okay. Z ni yang kadang... Uh, student agak kurang kabut sikit lah. So Z ni sebenarnya you dapatkan R. R tadi adalah 10 ohm kan. Kemudian you punya L ni 25 mili Henry. So sekarang you dah dapatkan XL lah sebenarnya. So XL is actually 2 pi frekuensi asas eh. Yang satu ni maknanya frekuensi dia 60 Hz lah. Uh, jap apa tadi? Per check juga masih jatuh Sri sebab Sri juga Datuk Oh dah saya dah check isi saya Memang tak dapat Memang tak ada Yang yang dapat hari tu sebab orang kata ada yang register dekat yang Selangor tu Mai Selangkah tu Diorang uh, ada yang siapa yang mungkin register kat Mai Selangkah Selang dia kata apa orang register kan uh, Saya tak pastilah And then siapa yang ada register untuk Johor, orang-orang Johor kan, bangsa Johor tu ada apa? My plan, my immune kan. Ha, pun ada juga. Tak apalah. Okay, saya akan cuba check balik lah sebab memang try tak dapat. Okay, okay, saya cuba check balik hari ni sebab semalam saya tak check pun. Okay. Dia fras lah tapi dia cikgu. So cikgu ni dia ada dia punya vaksin kan. So dia kata tak apalah tak dapat. Ini dia tunggu dia punya gu lah. Ha pun cikgu pun lambat juga. Sekolah dia baru je tiga orang. Itu pun pentadbir yang uh, dapat vaksin. Yang lain-lain semua tak dapat lagi. Okay, so frekuensi satu ni bergantung pada frekuensi output. So kalau frekuensi output you 60 Hz, so 60 lah. Kali 60. Kalikan dengan uh, nilai dia 25 mili Henry. Eh. So maknanya you punya XL ni berapa eh? Dua kali. Memang leceh sedikit lah. Dia akan memang akan ambil masa. Okay. So saya akan dapat 9.42. So sekarang you dah dapat ni. So daripada Z ni you pakailah calculator. You buat uh, yang tadi tu. Uh, you punya R ni. Z ni sekarang 10 tambah J. 9.42 kan. So sekarang you boleh buat pada bentuk pola lah. 10 tambah 9.42 I. So convert kepada pola eh. So 13.73. Ah, ambil value ni saja. Dia punya angle tak payah. So this is your Z lah. 13.73. So daripada situ dia dah dapat I. So 127.3 bagi 13.73. So 9.27 ampere. Okay. Begitu juga dengan, dengan yang Z3. So Z yang ketiga. Ini Z1. So Z ketiga kita tahu is actually uh, 10 plus okay, J berapa? J ni adalah 2 pi kalikan dengan so sekarang dia adalah uh, nombor harmonik ketiga. So maknanya 3 kali 60 Hz. So 180 eh kali 25 mili Henry. So saya akan dapat 10 plus J 2 kali pi 180 kali 25 negatif 3 eh. So 28. So saya akan dapat sini 28.27. Betul ke? Asal betul kot. Check balik. 2 kali pi. Kali 180. Kali 25. Negatif 3. Eh, sin tak error pula. 2 kali pi. Kali. 180. Kali 25. Eh. Alamak. Asyik tertekan salah je. Okay, 28 eh. So, convert kepada pola. So, dapat 10. Okay, eh, 10 ke? Okay, 10 eh. 10 ohm. So, 42.4 bagi 10. You akan dapat 4.2. Okay. Dan seterusnya. Ha, untuk B5, B7 dan B9. You kena buat table lah senang. Okay. Faham eh. This one. Okay. And then the total power absorbed by the load. Okay. Macam mana pula ni. The total power absorbed by the load. Hah. Macam mana eh. The total power absorbed by the load. the total power absorbed by the load P out so since kita punya load ni adalah RL eh RL okay. kita tak boleh pakai V out kalikan dengan I out RMS V out RMS bagi out tak boleh pakai this one sebab kita, kalau V out maknanya keseluruhan ni V out ni. Eh? Uh, kita, kita tahu bahawa total power adalah this one only yang absorbed by the resistor so kita tak boleh pakai this one Okay. Vout kuasa 2, RMS bagi R pun you tak boleh pakai. Memang tak boleh pakai sebab Vout ni merujuk pada dua komponen ni. Okay, pun tak boleh pakai. So maknanya equation yang you boleh pakai adalah I out RMS kuasa 2 kalikan dengan R load. Ah ha, ini saja. Okay. Okay. So macam mana nak dapatkan I out RMS? Ni you campurkanlah semua ni. Okay. I out RMS adalah you campurkan I1 kuasa 2 RMS plus kesemuanya kuasa 2. Okay. So macam mana I1 RMS ni? Ha, yang ini semua ni I eh uh, IN ni sebenarnya semuanya adalah uh, current puncak eh so you kena kena contohnya nak dapatkan I1 RMS ah ha, itulah sini. Yang ini I1 RMS Apa tadi? Jek jek jek. And eh uh, 30 bukan 10 eh tak convert ke angle lagi. Oh ya ke? Jek jek jek. Betul ke? tadi tu

Okay, terima kasih. Okay, so ni jadi 30 ohm. Okay. So, uh, kena convert kepada RMS eh. Balik kepada yang ni, kena convert kepada RMS. So, 9.27 bagi punca kuasa 2 lah. Sebab ni memang sinusoidal kan? Okay, bagi punca kuasa 2 je. So, dapatlah I RMS uh, 9.27 tadi bagi punca kuasa 2. So 6.55 Yang ini pun sama 1.41 bagi Punca kuasa 2 You akan dapat 0.99 Okay And then kuasa dua kan and then tambah And then you punya punca kuasa You akan dapat I-RMS Okay So THD of the load Voltage dan current uh, you pakai equation Yang tadilah yang kita dah lihat tadi. So equation ni kita akan beri dalam final exam. Dalam ujian kita tidak akan beri. So dalam ujian rasanya you kena memorize lah. Okay. So saya rasa just uh, memorize dua persamaan yang tadi. Okay. Memang dua persamaan je pun yang tadi. Okay. And then bila dia plot. Uh, plot lah. You punya V out kan. So this one frekuensi yang penting kita nak uh, nombor harmoniks. you tahu nilai dia berapa contoh yang ini serat base kepada table tadi kita dah buat kan 127.3 okey that's why yang senangnya sebab kita ada table yang ini you punya v1 manakala nombor harmonik ada nombor harmonik 1 which is the fundamental 3 yang ini 42.4 Kemudian 5. Harmonik nombor 5 berapa? Harmonik nombor 7 dan seterusnya. Okey. Okey. Saya rasa saya ada video tapi saya letak kat playlist lain. Nanti saya kalau saya jumpa balik saya akan forward dalam grup. Okay so banyak kat sini. So sebenarnya bendanya adalah uh, this is the basic lah. So saya nak berbalik kepada kita punya nota. So saya sudah taman on this uh, inverter full uh, square wave inverters. Kita nak lihat kepada the second punya inverters iaitu quasi square wave inverter. So quasi square wave inverter um, dia as you can see dia masih lagi square wave tapi kita ada orang kata apa firing angle kita ada delay angle maknanya dia instead of dia macam ni dia dah jadi um, disempitkan dekat tengah ke tengah-tengah. Dia dikepit. Okey, kita ada dikepit oleh satu angle iaitu alfa di kiri dan kanan. Alfa ni kita tak tahu nak panggil apa. Sampai sekarang tak tahu nak panggil sudut apa. Final angle boleh, delay angle pun boleh tapi dua-dua macam tak ngam juga. Sebab dia bukannya delay kan. kita pun tak pasti nak letak apa nama dia. So alpha. So actually the look this values of alpha amat memainkan peranan dalam uh, dari segi menentukan uh, the spectrum of the harmonics. So kita kita lihat eh bahawa kita tahu bahawa daripada square wave inverter tadi kita tahu bahawa kita ada satu values uh, V1 okay, nombor satu contohnya lah frekuensi dia 50 uh, frekuensi dia uh, ni eh 50 hertz eh contohnya lah okay. fungsi keluaran dia 50 hertz dan kita ada frekuensi yang paling hampir dengan dia, harmonik yang paling hampir adalah V3 eh. Iaitu frekuensi dia 150 Hz dan 5 uh, ketiga ganda, yang ni 5 kali ganda iaitu 250 Hz. Contohnya lah eh. So sebenarnya kekurangan ataupun um, orang kata apa, the limitation of the square wave inverter tadi adalah jarak antara harmonics yang fundamental yang kita nak ni dengan pengacau yang paling hampir dengan dia iaitu v3 ni uh, terlalu dekat so, so kita nak kalau nak design low pass filter tu memang susah sebenarnya nak dapatkan nilai L dan C yang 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 berada di dalam pasaran ni kadang, kadang nilai situ besar sangat tak ada dan sebagainya tu yang it's quite difficult to design lah LC filter So kita nak buang susah. So tapi based kepada uh, Fourier series juga kita boleh dapati bahawa by selecting appropriate values of the alpha kita boleh hilangkan uh, harmonis yang ketiga ini. Itu by selecting alpha is equals to 90 degrees over n. Contohnya lah. Dia sebenarnya uh, by using the equation kita boleh hilangkan salah satu harmonik apa-apa harmonik yang kita nak nak buang tapi kena satu saja contohnya tapi kita boleh buang harmonik nombor 5 kita boleh buang harmonik nombor 7 tapi harmonik yang lain tu wujudlah hanya kita boleh buang satu saja okey tapi of course uh, dalam segi praktikal memang antara kalau dipilih diberi pilihanlah V3 V5 V7 mana satu yang nak hilangkan Mestilah you nak hilangkan V3 betul tak? Sebab V3 ni yang paling hampir. This one yang menyebabkan you punya filter design ni very difficult. So uh, selalunya untuk kuasa subscribe ni kita nak buang harmonik ketiga. So macam mana nak buang harmonik ketiga? So by using this equation. Okay. So uh, berapa values of the alpha ni? Supaya harmonik ketiga tu hilang. Okay. So this one can be done by selecting n equals to nombor harmonik yang kita nak buang tu. Contohnya kalau harmonik itu adalah harmonik nombor 3 so just put n is equal to 3 so 90 over 3 so you got you will get alpha is 30 degrees. So by selecting alpha 30 degrees you will eliminate harmonics ketiga. So harmoni ketiga dah hilang sekarang. So you have a plenty of spaces untuk design you punya cut off filter kat mana. Okay, dah jadi besar kan? Sebelum ni kecil aje dia punya uh, space kan. So sekarang dah jadi dibesarkan sebab kita dah buang harmonik ketiga by selecting alpha equals to 30 degrees. Okay, so this is actually dia punya, mau kata apa, teori dia lah. Macam mana dia dapat tu kan. So this one lah sebenarnya eh. Dia sama juga tadi Fourier. Dia ada tiga. Dia ada tiga komponen. Dalam kes ni dia ada AO, Okay, plus AN plus BN eh. Ha, tapi AO dengan AN kosong. Yang tinggal lah hanya BN. BN ni ada value iaitu equals to 4 BDC bagi N pi cos N alfa. Ha, ini untuk N 1, 3, 5, 7, 9 dan seterusnya. Okay. Ha, beza eh. Kalau square wave kita empat VDC bagi pi saja. Tapi kalau kita kuasa uh, square wave dia punya equation magnitude adalah empat VDC bagi n pi ada cos n alpha. Okay. Uh, so ni semua magnitude dia lah ni. Okay. So maksudnya kalau you look at spectrum voltage melawan uh, harmonics numbers. So this is your uh, nombor 1. You punya V1 adalah 4 VDC bagi pi cos. Uh, kalau kita pilih alpha tu 30. So maknanya cos 30 darjah lah. Kan? Kemudian V3 adalah 4 VDC bagi 3 pi cos. 30 kali 3, 90 darjah. Which is kosong. Okay, so maknanya B3 ni kosong. Tak ada. So. Kemudian kita ada V5. V5 kita adalah 4 VDC bagi 5 pi cos 150 darjah. So yang ni kalau saya lukis, saya tulis so jadi 4 kali BDC saya 100 lah contohnya eh. Tak apalah, tak payah kira lah. Okay, so okay. saya harap you all faham eh. Itu saja untuk kuasi square wave. Kuasi square wave digunakan untuk eliminate salah satu harmonics. So tak kisahlah you nak harmoni apa you nak hilangkan tapi kena salah satu. Tapi secara praktikal uh, in terms of filter design memang kita pilih harmonik nombor 3 lah. So equation pun actually sama je. Contohnya nak dapatkan um, I1. Nak dapatkan harmonik saya. Eh? Uh, current harmonik. So Bn bagi Zn. So yang ni pun saya rasa saya ada video dia. Nanti kalau saya jumpa balik saya akan... Um, Uh, just share with you. Okay. Okay. So, kita nak lihat kepada PWM eh. So, kita take a break about 5 minutes and then we will continue with the PWM, okay? 5 minutes eh. So, sekarang jam saya pukul 9.10. So, kita akan balik 9.15. Okay. Take a break 5 minutes. Okay, uh, kita sambung kembali. Okay, kepada sub, uh, kepada pelajar, pelajar yang mungkin ada masalah internet, kita eh, faham. So kalau uh, mungkin data ataupun dah habis, so saya tak ada masalah untuk kalau you all ada nak exit this meeting. Uh, sebab benda ni pun saya uh, recorded dan you boleh lihat dalam YouTube lah. Dan kalau ada masalah apa-apa, uh, you boleh just message saya. Tapi waktu pejabat lah, okay? Okay, uh, okay. Oh, saya lupa nak bagi tahu eh, so ujian, uh, you punya ujian ni pada pada 13 Jun, uh, masa adalah malam eh, pada pukul 9 malam eh. apa nanti saya akan bagi tahu lah dalam WhatsApp. Just to to inform you that kita dah set uh, pada pukul 9 malam. Okay. Uh, yang last kali ni. Depan ni sebab kita uh, insyaAllah minggu depan kita masuk AC motor drive. Oh, AC motor drive lagi? Okay. Um, so using P, uh, yang ni PWM eh. Okay. So PWM ini sebenarnya uh, adalah the most advanced uh, technique switching. So since yang ni advanced so dia pun complicated. So selalunya dia me memerlukan some uh, orang kata apa uh, processor board yang lebih advance lah contohnya DSP ke yang lebih mahal That's why kadang-kadang inverter ni ada yang murah ada yang mahal So inverter yang murah ni kadang-kadang you tengok eh kenapa murah RM50 boleh dapat dalam Shopee kan Tapi bila tengok betul-betul oh output dia it's actually a square wave saja sebenarnya uh, a square wave eh Haa uh, tapi kalau untuk lampu untuk kipas ataupun yang peralatan yang tak berapa sensitif, yes, you boleh pakai that kind of inverter. Tapi kalau invert, kalau untuk contohnya perkakasan perkakasan yang sensitif, contohnya macam komputer, you nak bawa kat luar, contohnya you nak camping, okay, you nak camping, you nak bawa you punya desktop, and then desktop ni memerlukan AC supply, ah memang tak boleh lah, rosak lah. So you perlukan uh, Uh, inverter yang mempunyai dia punya sinusoid is a very clean sinusoid yang punya THD yang uh, total harmonic distortion yang rendah. Okay. Uh, so PWM ni is actually benda yang uh, switching teknik yang uh, mempunyai uh, orang kata apa quality output voltage yang lebih baik berbanding square wave dan quasi square wave Okay, one advantage. Advantage uh, PWM ni adalah the first one adalah uh, you dapat variable output. Okay? You dapat control. You you can control. Dan yang kedua adalah variable output ni output voltage eh. Output frequency. You can control juga. Okay. Okay, contohnya. Uh, square wave dengan quasi square wave. Macam mana you nak control output voltage eh? Contohnya square wave. You dapatkan output voltage yang berubah-ubah. V1 kan? V1. Ha, ini apa voltage lah you contohnya. Yang yang after you filter, you akan dapat this one. V1. Apa equation V1 uh, square wave tadi? 4 VDC bagi pi kan? Ha, ni fundamental eh. Ha, ada tak value ataupun variable yang you boleh ubah-ubah? Tak boleh kan? Melainkan VDC lah. maknanya kalau VDC kalau you ada voltage supply kat makmal tu memang lah you boleh ubah-ubah 50 ke 100 ke. Tapi kalau battery kereta contohnya. Battery kereta you bawa kat luar battery kereta tu 12 volt. You boleh ubah tak battery kereta punya voltage? Tak boleh kan? So, maknanya memang tak boleh ubah. Uh, that is the advantage of PWM. You boleh adjust. You ada some variable yang kita kita akan yang nanti yang kita boleh gunakan that parameters untuk ubah apa voltage. Begitu juga dengan quasi square wave. Quasi square wave tadi apa? Part VDC bagi pi ada pemboleh ubah kan? Cos alpha. Okay, cos. Kita ada cos alpha ni. Okay. Tapi cos alpha ni you kena tengok balik kenapa apa itu cos alpha. Alpha ini adalah sudut yang digunakan untuk eliminate harmonics. Okay. So kalau you nak eliminate harmonic nombor 3, you punya alpha ni 30 darjah. Okay. So sebenarnya sudut ni variable ni digunakan untuk eliminate bukan digunakan untuk control output voltage. Okay. So kalau you set 30 darjah sampai kesudahlah, memang lama memang sampai bila-bila lah you punya output voltage tu memang maintain macam tu you tak boleh ubah. Kalau you ubah 30 darjah ni kepada 50 darjah you dah no longer eliminate harmonic ketiga tu Harmonic ketiga tu ada balik. Okay. Okay. Variable output frequency. Okay by using PWM you can get out variable output frequency yang you nak. Square wave boleh tak? you adjust the output voltage frequency. ini saya nak jawapan daripada you all. Boleh tak? Kuasi, contohnya square wave tadi. Contohnya saya nak 50Hz, saya nak tukar kepada 60Hz. Boleh tak? Ataupun 50Hz, saya nak tukar output saya 100Hz. Boleh? Boleh tak? Tak boleh? Tak pasti? Okey. Uh, kita tengok balik MATLAB tadi Sebenarnya boleh ha, Sebenarnya boleh You boleh Macam mana nak tukar Contohnya saya nak Dari 50Hz tadi Saya nak tukar Jadikan saya punya frekuensi saya 100Hz So apa yang saya perlu buat adalah Saya tukar kat sini lah ha, Saya punya pulse Saya nak tukar okay, sayang, Saya nak tukar jadi 100Hz Contohnya 100 Hz berapa uh, MP, uh, period of 100 Hz? So 1 bagi 100. So 0.01. So saya just tukar kat sini 0.01. Itu saja. So TSD pun kena tukarlah kat sini. Yang ni dah uh, TSD mana pengiraan ni dah seratu, uh, mesti kat 100 Hz lah. Okay. Pak. Okay. Ha, so sekarang you punya output dah berubah. Frekuensi output adalah 100 Hz. Ni tengok sini dia punya cycle dia adalah 0.01 eh. Okey. So maknanya possible uh, square wave dengan quasi square wave is possible to get a variable output voltage. Eh output frekuensi. Tapi amplitude tak boleh. Okey. Okey. So maknanya inverters tak kisah dari segi switching teknik apa-apa. Uh, square wave ke, quasi square wave ke, atau PWM, kesemuanya boleh dapat output frekuensi yang boleh diubah-ubah. Tadi tesi saya saya tak 100 kan? Okey, cubalah saya letak. Ya ni saya letak ni 100 a uh, 0.01 eh. Maknanya saya punya frekuensi output is 100 Hz. Kalau you tak tukar ni contohnya saya letak 50 Hz. Memang you punya taste dia ni akan melampau-lampau. Sampai 100. Memang melampau-lampau. Dia punya nilai. Tengok. 6.04 kali 10 kuasa 9. Which is tak logik lah. Sebab apa tak logik? Sebab you punya frekuensi, you punya spektrum frekuensi output yang pertama dekat 60 Hz. Tapi dekat 50 Hz. Tapi dekat 100 Hz. Tapi you letak dekat 50 Hz. Memang dia jadi gila lah. So mesti ada ni frekuensi fundamental sebenarnya eh. so dia akan kira based kepada frekuensi fundamental. So that's why you simulate, you kena tahu the theory behind this system. Okay. Tak boleh nak simulate sebarangan je. So setting semua pun kena tahu. So actually simulation ni you kena verify dengan teori. So teori tu sebenarnya betul. Okay. So simulation ni kadang you pun tak tahu betul ke tak betul simulation saya buat ni. Ha, kena verify dengan teori. So kalau teori is always simulation result you tak, tak sama dengan teori. So something wrong with the simulation. Bukan something wrong with the theory. Okay. Ha, so you kena adjust some setting ke apa ke mungkin you salah ke. Based pada situ okay. Maknanya bila dah, dah dapat sama dengan teori. Then you boleh proceed dengan you nak modify circuit ke apa ke. Okay. Okay, so kita balik kepada yang this one. Okay, so advantage tadi yang PWM, ah, dia boleh tu je lah. Dapatkan variable upper voltage je. Kemudian ah, dia lah, LLA yang ni. Uh, tapi dia punya disadvantage ya, complex control circuit lah. Okay, so this is actually um, the basic concept of a PWM. So apa yang kita just buat is actually just we compare. Ini yeah, salah eh, please uh, tumpang eh. Ini BDC. Dia akan daripada negativiti dan positivity. Sama dengan square wave. Okay. Tapi as you can see, dalam satu cycle ni, you akan dapat banyak pulses output voltage. Eh. So you compare, what you compare is actually a triangular yang kita namakan dia sebagai carrier waveform yang mempunyai frekuensi kita panggil F carrier. Yang ini selalunya frekuensi dia laju. Yang ini adalah modulating waveform yang mempunyai frekuensi iaitu F modulation F modulating yang ini sama dengan frekuensi output eh uh, frekuensi output kalau frekuensi output nak 50 Hz ha, uh, kita letaklah frekuensi of the modulating ni 50 Hz ha, okey so it just compare both uh, signals Then dia akan dapat this output voltage waveform lah which is um, dia punya pass eh as you can see ni dia sebenarnya period dia sama eh ni yang ni adalah one kita kira sebagai satu period lah satu per frekuensi um uh, carrier eh ha ini as you can see dia punya period ni semuanya adalah sama eh cuma apa yang berbeza adalah dia punya kelebaran pulse dalam satu period tu so ni we consider one period eh so as you can see untuk setiap period tu dia punya kelebaran pulse tu berbeza-beza eh. Bergantung kepada comparison between sinusoidal dan juga carrier. So dia punya period dia sama. Okay. Tapi dia punya kelebaran pulse dia yang berubah-ubah. Okay. Then as you can see dia punya kelebaran pulse ni is actually macam proportional ataupun bukan proportional. Macam ada related dengan bentuk sinusoidal eh. So kalau as you can see kalau bentuk sinusoidal makin lama makin sampai ke puncak dia punya kelebaran pulse dia makin membesar. Bila dia sampai ke puncak negatif, kelebaran pulse dia akan membesar di sebelah negatif. So as you can see dia punya pattern macam mewakili some, uh, sinusoidal dia punya pet punya bentuk. Okay. So in order to produce pulse, so kita ada dua um signal yang diperlukan iaitu kita punya reference signals iaitu sine dan satu lagi triangular a uh, carrier signals yang selalunya triangular eh okey uh, ini adalah dua modulation uh, parameters yang amat penting dalam PWM yang ni memang you kena Senantiasa ingat iaitu modulation ratio atau sometimes also we call modulation index dua nama ni uh, Nampak macam berbeza tapi sebenarnya merujuk kepada benda yang sama iaitu MA ataupun MI pun boleh, MR pun boleh tapi dia sebenarnya modulation ratio. Dan modulation ratio ini uh, dia punya values uh, dia ratio so dia adalah uh, sama ada minimum kosong paling tinggi adalah 1 eh. Dan dia akan menentukan uh, the values of you punya V fundamental. Okay. So kalau you nak V fundamental yang so berusaha kat sini lah. As you can see kita boleh ubah nilai modulation amplitude kita. Okay. So you dapatkan variable output voltage by varying the modulation amplitude. So what is the modulation amplitude? So it is actually a ratio between the modulating signals bagi the amplitude of the carrier signals. Okay. So contohnya lah you punya carriers tu uh, dia punya magnitude ni 1 and then you punya dia punya uh, amplitude ni 0.8. Amplitude eh ketinggian dia tu. Maknanya 0.8 bagi dengan triangular punya magnitude 1 so 0.8 lah dia punya modulation ratio. Okey. Dan satu lagi parameter. Frequency Modulation Ratio ataupun MF. Okay. So it is related to the um, the location of the harmonics. Okay. The location of the harmonics. Contohnya lah frekuensi carrier ataupun saya punya triangular saya am um, 2 kHz eh manakala frekuensi saya punya reference atau sorry suara saya yang kita nak adalah 50 Hz so saya punya MF 2 kHz bagi 50 adalah 40 apa maksud dia 40 maksudnya adalah kalau kita plot spectrum of the harmonics, voltage melawan uh, harmonics punya nombor. Okay. Saya punya V fundamental. So this is my V1 which is sekarang ni berkait itu MA VDC. Nombor dia adalah nombor harmonik nombor satu. Okay. By using PWM, there is no longer harmonic number 3, 5, 7 dan seterusnya. Semuanya dah hilang. Okay, harmonics. The first harmonic yang wujud adalah harmonic nombor 40. Okay. So, nampak eh. Harmonic nombor 40. Harmonic 3, 5, 7 semua dah tak ada. So, that is the advantage of using PWM. Apa advantage dia? Kedudukan harmonics dah jauh. So, maksudnya you have a plenty of spaces untuk design you punya type of frequency. Kan? Untuk low pass filter. So, maknanya dari segi design of the filter dah semakin mudah. Okay, you boleh choose any values of L dan juga kapasitor yang mempunyai nilai yang kecil. Okay. Okay, so maknanya modulation ratio tadi dia menentukan kedudukan harmonics. Tapi harmonik yang wujud ni bukan harmonik tunggal eh. Dia wujud dalam bentuk cluster ataupun rumpun. So, dia ada rumpun-rumpun dia lah. Contohnya kalau ni dia ada dia ada harmonik yang yang sebelah menyebelah dia. Uh, jiran tetangga. Okey, dia macam serai eh, dia rumpun. Uh, so ha adalah rumpun-rumpun dia. Okey, yang ni kita panggil sebagai uh, so since this is the first cluster kita panggil dia sebagai first cluster harmonics. Okey. Uh, okay. So nombor ni adalah nombor maknanya harmonik yang kat tengah-tengah dia tu. Uh, dan ini yang lah saya kata dia wujud uh, apa, cluster dia iaitu mf plus minus tu. Maknanya kalau dia 40 uh, maksudnya dia punya harmonics uh, yang berjiran dengan dia mungkin bernombor 42. Dan uh, bernombor 40 tolak 2 iaitu nombor 38. Okay. Faham eh? Itu nombor harmonics. Berapa frekuensi, -frekuensi dia? frekuensi harmonik ni. Kalau tadi, kalau square wave, kalau harmonik nombor tiga, dia punya frekuensi dia 150 Hz kan? Kalau dia punya frekuensi output 50 Hz, dia tiga kali ganda eh. Ha. Macam mana pula dengan yang ni? Berapa frekuensi dia? So sama je sebenarnya. Uh, kalau sini 50, kalau harmonik nombor 40 ni apa, -apa agaknya frekuensi dia? 50 Hz kali 40. Itu saja. So 2 kHz. Ha, itu maknanya frekuensi wujud frekuensi nombor 40 ni adalah pada frekuensi 2 kHz. Which is kalau you tadi perhatikan. Kalau tadi saya tadi uh, buat tadi frekuensi ni 2 kHz kan. Ha, so maknanya you punya frekuensi harmonik sini adalah sama dengan frekuensi of the carrier. Kalau you punya frekuensi carrier 2 kHz. Maknanya frekuensi harmonik pun 2 kHz. Dan sebenarnya frekuensi of the carrier ini. Adalah sama dengan frekuensi uh, harmonik yang pertama. Sebenarnya sama dengan frekuensi switching of the inverter. So. Reverter tu akan switch pada kelajuan 2 kHz. Apa-apa, wah, wah, laju tu lah. Okay. Uh, this is actually how we implement. Ini okay, boleh skip lah. This one, this one also kita skip. Okay. I think, uh, okay, this one uh, adalah dari segi konsep lah. Okay. So, dia sama juga. Kita ada dia um, ada, ada this one lah. Full bridge eh. Kita pakai full bridge lah. Okay. Kita ada S1 dan S2. Kita susun macam ni. Memang S1 dengan S2 yang akan buat pasir secara berpasangan. Begitu juga dengan S3 dan S4. Okay. So bergantung. So yang mana yang akan on dia bergantung. So Based kepada comparison tadi, kalau V sine lebih besar daripada V triangular, S1 dan S2 yang akan on. So, bila S1 dengan S2 yang akan on, the output voltage akan appear positive VDC. Okay. And then, uh, bila V triangular lebih rendah daripada V, uh, V sine yang suara lebih rendah daripada V triangular. So, S3 dan S4 yang akan on dan the output voltage akan appear negative VDC. So, dia akan daripada negative VDC plus uh, VDC eh, based kepada yang ni. So, as you can see um, this this intersect uh, this uh, orang kata apa slot ni B trying lebih besar daripada B triangular sekarang ni ni lebih besar eh so lebih besar so that's why you akan dapat positive vdc okay and then as you can see dekat instant yang ni sekarang triangular lebih besar daripada B sinusoidal so dia akan negative vdc And then next, uh, sinusoidal lebih besar. So dia akan appear dekat positive BDC and then so you akan dapat this plot lah. This pulse. Okay. So that is how PWM. Okay, so yang ni boleh skip. Okay. This one lah yang kita punya harmonic spectrum tadi. So kita ada satu volt, uh, harmonic tunggal. Iaitu fundamental kat sini. And then dia akan wujud dalam bentuk uh, cluster eh. So this one saya akan sambung sebab nanti kita akan lihat uh, how kita buat satu example. So kita akan sambung pada kelas pada hari Kamis insyaAllah. So saya rasa kita berhenti di sini. Masih-masih pun dah penat. Saya pun faham. Mata pun dah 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 layu eh. <laughs> Dua jam kelas. So saya faham sebab anak saya pun kelas online pun dia pun dah pening kadang, -kadang. Daripada bayangkan daripada pukul tujuh pagi. Kalau kelas fizikal tujuh pagi at least pukul satu tu dah habis kelas. Ini uh, PDPR ni tujuh pagi sampai pukul empat petang. Ada lagi kelas. Okay, tiap tiap hari macam tu. So kadang kesian jugalah. Saya pun pelik kenapa uh, online ni sepatutnya kalau ikutkan UNESCO punya standard um, uh, satu kelas tu. Macam sepatutnya kelas ni pun sepatutnya sekejap aje. Dia tak boleh lama-lama online ni. Uh, tapi itulah. ada <laughs> ada uh, masa awal-awal saya ikut jugaklah. Tapi dah lama-lama ni macam dah tak ikut dah ikut saranan tu kan. Sebab kita macam banyak silver juga kita nak kejar. Okay, so kalau ada apa-apa soalan tak? valid juga ke doktor walaupun even number of uh, saya tak faham ni eh uh, valid tak saya tak pasti yang ni valid juga ke kalau even number of harmonic okey untuk pdw untuk uh, inverter ni since the output is actually ac eh AC dia ada cyclic positif negatif positif negatif. Memang apa-apa square wave ke, quasi square wave ke, PWM ke memang nombor even harmonic tu nombor genap 2 4 6 memang tak ada langsung. Dia sebenarnya Furi macam ni. Dia kalau you punya output ni DC eh contohnya DC ada ripple eh. Ha ah, you akan ada Uh, v kosong VO ni adalah yang You punya DC component lah Kemudian you akan ada V2 Harmonic nombor 2 Harmonic nombor 4 okay. So sebenarnya v, VO ni sebenarnya DC component which is a plain DC Tapi you ada ripple ni Ripple ni adalah harmonic nombor 2, 4, 6 8 dan seterusnya Okay uh, Tapi nombor ganjil semua hilang Sebab this one is actually a DC Hanya ada Uh, positif sahaja. Dia bukan cyclic. Kalau tak bu kalau bukan cyclic ia memang nombor genap yang muncul. Tapi kalau you punya waveform cyclic. Tapi macam ni, ah uh, you akan ada B1, B3, B5, B7. Nombor-nombor ganjil yang wujud. Ah uh, Fourier dia buat dia dah buat dia dah kaji kalau you punya waveform uh, DC waveform nombor-nombor ha, genap yang wujud tapi kalau you punya waveform AC nombor-nombor ganjil yang wujud okey oh tapi mungkin PWM tu ada ada exception lah sebab tadi kita ada letak MF nombor nombor dia nombor 40 eh. Tapi tak apa. Tengok dulu. Tapi yang pasti untuk square wave dengan kuasi square wave. Nombor-nombor genap tak ada. Nombor-nombor nombor genap semua tak ada eh. PWM ni mungkin ada sedikit pengecualian. Okay. Terima kasih kepada yang bertanya. Okey kalau tak ada apa-apa so we dismiss our class. Uh, terima kasih on the all your punya attention throughout this class dan seperti biasa this is recorded dan saya akan uh, post dalam YouTube. Okey so terima kasih. So Assalamualaikum dan uh, goodbye.